Aktiviti yang paling wajib sekali ialah pergi ke Oya untuk tengok sunset. Ni antara sunset yang tercantik lah kita boleh tengok. Dekat Oya ni kita boleh nampak lah arkitektur bangunan dia lain sikit, di mana dia orang panggil Cyclades Architecture. Assalamualaikum, apa khabar semua? Okey, hari ni video aku tentang Pulau Santorini. Kepada mereka yang belum subscribe lagi, boleh tekan butang subscribe sekarang. Dan jangan lupa komen, share dan like. Santorini ni ialah sebuah pulau di Greece yang terletak di Lautan Aegean. Ia merupakan destinasi yang utama jugalah di Eropah ni kalau kita nak pergi bercuti. Nak pergi Santorini boleh ambil flight daripada Athens, tak sampai 1 jam lah. Kalau nak naik ferry daripada Athens, fast ferry 5 jam dan yang ferry lama 8 jam. Yang tu lagi murah lah. Ibu negeri untuk Santorini ialah Fira. Kena pergilah dekat sini sebab daripada sini boleh nampak satu pulau yang baru di Santorini. Santorini ni unik sebab dia terbentuk daripada letusan volcano, di mana dia panggil volcano caldera. So dekat bawah volcano ni ada ruang untuk magma. Dan apabila volcano magma ni keluar meletus dalam masa yang singkat, struktur batu ataupun tanah di atas ruang magma ni dia akan runtuh dan dia akan membentuk kawah yang dipanggil calderas. Diameter kalderas ni boleh jadi berkilometer jugalah. Kalau dekat kawasan gunung, air hujan akan penuhi kaldera ni dan membentuk sebuah tasik. Tapi kalau dekat laut pula, air laut lah akan penuh kaldera ni. Air laut ni akan melimpahi kaldera ni dan akan membentuk pulau-pulau yang lain. Yang ni telah berlaku dekat Pulau Santorini lah. Asal Pulau Santorini ni ialah 2 kali ganda besar daripada sekarang sebenarnya. Ni 30,000 tahun yang lepas lah. 25,000 tahun yang lepas, volcano besar telah berlaku dekat Pulau Santorini ni dan separuh daripada pulau ni telah hilang. Pada tahun 4500 sebelum Masihi, sudah ada Minoan Civilization dekat sini. Dan nama bandar diorang dekat pulau ni ialah Akrotiri. Dan pada tahun 1700 BC telah berlakunya earthquake dan telah hancurlah bandar ni. Dan ia telah berjaya bina semula dan berkembang, tetapi ia telah berakhir pada tahun 1100 BC. Pada tahun 1613 BC, volcano eruption berlaku yang telah menyebabkan pulau ini terbahagi kepada 3. Dan 3 buah pulau telah terbentuk, Santorini, Thracia dan Aspronisi. Pembentukan pulau ini diorang panggil sebagai Minoan eruption. So abu-abu daripada gunung berapi ini telah menghasilkan ketinggian setinggi 60 meter. Dan bahagian timur sebelah pulau telah menjadi besar sedikit. Korang pernah dengar tak pasal Atlantis? Atlantis ni ialah mitos yang bahawa ada bandar civilization yang hebat pada masa dahulu. Tetapi dia telah hilang habis hancur tanpa ada bukti. Dan time ni lah kali pertama Atlantis telah disebut. Dan pada masa sekarang ni ada yang menganggarkan Atlantis terletak di Santorini. Dekat Santorini ni ada tempat-tempat archaeological site di mana diorang kata ni ialah Atlantis. Yang menariknya dalam kaldera ni telah muncul pulau baru nama dia Nia Kameni. Dia first kali muncul pada tahun 46 BC dan telah membesar sehinggalah volcano eruption yang terakhir pada tahun 1950. Volcano ni masih aktif lagi tapi sekarang ni tengah period dia tidur. So daripada capital city Fira ni kita boleh nampaklah pulau ni. Dan kita juga boleh hiking ke pulau volcano ni. Kita boleh pergi juga kat pantai-pantai dekat Santorini ni. Dia agak unik sebab ada pantai warna merah dan ada yang warna hitam. Efek daripada letupan gunung berapi itulah. Selain daripada tu boleh juga pergi ke Kampung Pyrgos. Kampung Pyrgos ni ialah kampung yang tertinggi lah dekat Santorini. Daripada kampung ni kita boleh nampak lah view panoramik kedua-dua belah pulau ni. Dekat Kampung Pyrgos ni ada Venetian Castle. Ini bermaksud zaman Venetian telah berada di Pulau Santorini suatu ketika dulu. Aktiviti yang paling wajib sekali ialah pergi ke Oya untuk tengok sunset. Ni antara sunset yang tercantik lah kita boleh tengok. Dekat Oya ni kita boleh nampak lah arkitektur bangunan dia lain sikit, di mana dia orang panggil Cyclades Architecture. Cyclades ni ialah sekumpulan pulau-pulau yang terdapat di Greece. Antara yang terkenal ialah Santorini, Mykonos, Paros. Dan arkitektur dia terpengaruh daripada faktor iklim dan cuaca, di mana di pulau-pulau ni tak ada kayu. So beam rumah diorang tak lebih tinggi 3 meter dan biasanya rumah diorang hanya 1 tingkat sahaja. Dinding-dinding dia pun tebal 60 ke 80 cm untuk preserve suhu pada musim sejuk dan musim panas. Dan orientasi rumah akan gantung pada mana diorang akan dapat natural light.
Dan last kali, kenapa rumah diorang warna putih dan biru? Ni sebenarnya ialah arahan daripada Perdana Menteri diorang pada tahun 1936, di mana putih ni melambangkan buih ombak daripada Laut Aegean dan biru untuk melambangkan langit di Greece. Selain daripada tu, cat warna putih ni akan kurangkan panas pada musim summer. Alright guys, itu saja cerita aku untuk Santorini. Harap korang boleh pergilah satu hari nanti. Dan kepada mereka yang belum subscribe, boleh tekan butang subscribe sekarang. Jangan lupa komen, like dan juga share. Alright guys, thank you for watching. Bye.